kita bersihkan sikit kuah tadi. Pasang kuai tu kat ni dalam kelas ni. Pasang pula gasket dekat apa sistem ni lah, stability block. Pasang gasket lain pun buka. Okey, macam sikit lah. Kuat buang air. Masukkan skru. Okey, pasang starter. Ada ni tak? Masuk. Pastikan dia masuk je lah. Okay, dah siap dah. Pasang tadi tapak untuk carburetor, exhaust. Ha, pasang ni pula. Clutch cover. Santai. Dan ni memang tak, memang makan masa juga lagi tau. Ha, kalau orang tak biasa ni, mau sari ke ni. Aki pun orang dah biasa. Yang ke berapa dah buat ni pun tak relak-relak eh. Kita kalut. Okey. Tak. Okey, so kita test lah. Pasang. Jadi kita pada tapak dah. Pasang.
sangat belah-belah kabel-kabel mana-mana yang patut. Siap ni. Pasang wiring. Mudah dah. Dia cucuk lah. Pasang skru ikat carburetor. Semua wiring-wiring pada body semua. Oh, tengok wiring. Ini punya busi dia, kekang dia. Wiring ni lah. No. Sambung dua tu je lah. Okay, dah. Uish.